ala wal mursalin Wa ala alihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Assalamualaikum Alhamdulillah Pertama uh, sekali saya perkenalkan diri saya dulu Saya Zuriati Yaakob bersama dengan uh, saudari Asia uh, Dari Pertubuhan Nisa Malaysia uh, Alhamdulillah uh, hari ini kami berpeluang Uh, diberi peluang oleh ahli jawatan kuasa surau muslimin untuk bersama-sama berkongsi uh, sedikit sebanyak uh, mungkin boleh dikatakan sebagai peringatan uh, untuk kita semua sebenarnya agak kekoklah sebab selama ni biasa duduk bercakap sesama muslimat hari ni ramai muslimin pula kat depan ni uh, jadi harapnya kalau ada sebarang kekurangan tu uh, jangan diambil yang kurang tu lah ambil yang lebih insyaAllah Okay, uh, hari ni mungkin uh, Saya bukan ustazah Yang boleh cakap uh, Macam Da'i-da'i uh, ke uh, Mungkin hari ni sekadar perkongsian bersama-sama lah Untuk kita muhasabah uh, Dalam kehidupan kita hari ni InsyaAllah okay, uh, Benda yang ingin saya sentuhkan uh, Sedikit uh, Hari ni adalah Berkenaan dengan kehidupan kita kehidupan kita uh, sebagai manusia di bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini kita terlalu sibuk dengan kehidupan kita yang uh, mungkin dari awal pagi kita bangun uh, terus pergi kerja, uh, apa ya, kerja datang rehat dekat surau waktu Zuhur ni, uh, dengar kuliah sikit-sikit uh, lepas tu sambung balik kerja, lepas tu balik rumah jam lagi, sampai rumah jumpa anak isteri, uh, jumpa suami, penat Tidur dan esoknya teruskan kehidupan seperti biasa. Jadi hari ini mungkin satu potong ayat ni uh, memberi sesuatu yang baru yang uh, mengingatkan kita balik tentang peranan kita sebagai manusia demi Allah Subhanahu okay, Wataala ini. Insyaallah dalam slide ni ada uh, se sepotong ayat daripada Surah Al-Maidah ayat 2 uh, yang membawa maksud dan bertolong -tolong, dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan taqwa dan jangan tolong menolong dalam membuat dosa dan pelanggaran dan bertakwalah kamu kepada Allah sesungguhnya Allah sesungguhnya Allah amat berat siksaannya. Jadi ayat ni kalau kita tengok dia direct uh, yang mana Allah perintahkan kita semua untuk uh, bersama-sama melaksanakan amal makruf dan nahi mungkar. Uh, kita bersama-sama mengajak orang untuk melaksanakan kebajikan dan takwa. Benda yang sangat senang dan dia boleh jadi juga benda yang sangat susah. Sekali kita ajak kita dapat uh, sesuatu yang sangat besar. Uh, sebab benda ni perintah Allah secara langsung kepada kita semua. Dan dalam ayat ni Allah tekankan juga untuk kita bertolong-tolong, saling tolong menolong. Maknanya kena bersama-sama, bukan seorang-sorang. Nak datang surau tadi tak salah kalau kita ajak kawan sebelah jom kita solat kat surau sama-sama dah dapat sama-sama sebab manusia ni kita tak mampu untuk hidup sendiri dalam surah as-saff Allah Subhanahu wa taala juga berfirman bahawa sesungguhnya Allah menyukai orang Allah menyukai orang, orang yang berjuang yang melaksanakan kebajikan yang melaksanakan kebaikan ni dalam keadaan dalam satu jemaah dalam satu kumpulan seperti satu bangunan yang tersusun kukuh Ha, kalau bangunan ni kat Malaysia, bangunan yang paling kita kagum KLCC lah Ni first time saya masuk KLCC ni Biasa duk tengok kat luar je ha, okay. Jadi kalau kita tengok KLCC ni sangat cantik, sangat gah lah kan ha, Bukan setakat negara kita dah kagum, seluruh dunia pun tahu KLCC ni ha, Tapi cuba bayangkan ada satu bahagian dekat KLCC ni rosak dicabut ke dia punya jambatan tu patah ke apa kan tak mustahil bangunan ni boleh runtuh boleh roboh ha itulah kita manusia kita saling memerlukan sesama kita sahabat kita kawan sekerja kita keluarga kita untuk kita bersama-sama kita tak boleh cakap tak apa aku solat seorang pun okey sedangkan solat berjemaah itu Allah ganda dan 27 kali pahala berbanding dengan solat bersendirian jadi kebaikan untuk berjemaah dan bersama-sama itu sangat penting Jadi kita semua kena sedarlah lah ha, Sedar yang kita semua ni sangat memerlukan antara satu sama lain Dan uh, ibrah yang kita boleh tengok selain daripada uh, kehidupan kita ni Kita tengok kepada sirah dulu uh, Sirah kalau kita ingat uh, peperangan Islam yang pertama Peperangan yang pertama dalam Islam adalah peperangan badar Peranggan badan ni kalau kita fikir secara logik Islam boleh kalah. Ah, ha, kalau kita nak di mana-mana kita fikir kalau kita sikit lawan banyak mestilah kalah yang sikit kan? Tapi kerana apa? Kerana apa Islam mampu menang pada hari itu. Islam mampu menang dalam peperangan badan tu selain daripada uh, apa ni bantuan dan petunjuk daripada Allah SWT Kerana kesatuan, matlamat dan pemikiran yang sama. Umat Islam pada waktu itu Tentera-tentera Islam Tentera-tentera bandar pada waktu itu Bersatu dengan matlamat yang sama Dan berjuang ke arah matlamat yang sama Alhamdulillah akhirnya mereka menang Contoh lain kita boleh tengok dalam Sirah Sultan Muhammad Al-Fatih Menawan kota Konstantinopel Setelah beratus tahun Kota itu berada di tangan musuh Macam mana Sultan Muhammad Al-Fatih ni Menggabungkan pemikiran dan uh, jiwa-jiwa tentera-tentera dan rakyat dia tu untuk menawan kembali kota Konstantinopel. Ini benda yang macam ni lah yang kita nak kena uh, ambil ibrah. Uh, a balik kepada sirah kita dulu, a uh, balik kepada apa yang berlaku daripada zaman Islam dahulu untuk kita bawa dalam kehidupan kita hari ini untuk bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita. Sebab hari ini umat Islam, hari ini kalau kita tengok kita adalah majoriti di seluruh dunia. Kalau kat Malaysia ni kita majoriti. Uh, tapi kenapa masih ada lagi umat Islam yang terlalu miskin, ada lagi umat Islam yang terlalu rendah moralnya, terlalu susah yang ditindas itu juga adalah umat Islam. Kenapa? Kerana kita semua ni mungkin masih ada dalam kalangan kita Mungkin ada lagi dalam diri kita ni uh, Sifat nafsi-nafsi Masing-masing Fikir aku senang, sudah cukup lah uh, aku pergi kerja, cukup bulan aku dapat gaji Family aku uh, cukup makan, cukup minum Anak-anak uh, isteri aku cukup pakai, cukup Orang lain kita tak fikir Jiran sebelah rumah kita kita tak ambil tahu Masyarakat satu taman kita kita tak ambil tahu Apa jadi dengan anak dia Apa jadi dengan golongan muda kita pada hari ini Benda-benda macam tu Kita tak titik beratkan Jadi inilah yang salah satunya Menyebabkan Kemunduran juga kepada umat Islam Jadi untuk kita Fikirkan balik muhasabah Dengan diri kita balik di mana peranan kita sebagai umat Islam yang kita kaitkan dengan ayat ini hari ini supaya kita sentiasa bertolong-tolong dalam melaksanakan perkara kebajikan dan takwa. Okay, insya Allah bila kita sebut pasal takwa, takwa ni satu benda yang kita tak boleh uh, cakap. Uh, kita nampak Kalau kita cakap uh, Buku kita nampak buku Kita cakap uh, Botol kita nampak botol uh, Dia tak boleh kita ukur dengan mata kasar kita Kita tak boleh nak Menilai seseorang tu Semata-mata dengan apa yang kita nampak Nilai takut dalam diri seseorang tu Menurut Syahidina Ali Ada beberapa cara untuk kita tahu Eh uh, Tahap mana ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang pertama adalah bila kita mengatakan kita ni seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan merasa takut dan gerun kepada Allah. Kita akan rasa takut untuk melanggar larangan yang Allah dah tetapkan. Kita akan rasa gerun bila kita dengar nama Allah tu. Logik ke orang tu dia kata Aku ni orang yang beriman Bertakwa Tapi sampai waktu solat dia tak solat Aku takut Allah Tapi sampai waktu solat dia tak solat Bila masa kena puasa Tak apalah Hari ni uzur Contoh okay, Yang kedua Orang yang bertakwa ni juga Dia akan beramal dengan apa yang ada di dalam Al-Quran Benda ni, benda yang sangat penting lah Sebab kita ni, nak kata Orang yang baca Al-Quran ni sangat ramai Kita memang Al-Quran tu Kalau dikatakan hari ni Ramai yang jadikan sebagai teman lah. Sebab hari ni kita ada gadget-gadget yang cantik kan Handphone senang nak download Al-Quran Suka mana-mana pun boleh baca Al-Quran tu Tapi adakah kita beramal dengan apa yang ada di dalam Al-Quran Sebagai contoh, ayat ni tadilah Allah perintahkan kita untuk bertolong-tolongan dalam melaksanakan perkara kebajikan dan takwa. Adakah kita buat benda ni? Ataupun semata-mata kita setiap hari baca 10 ayat, baca uh, 5 muka surat, 10 muka surat, 1 juzuk, 2 juzuk setiap uh, Ramadan uh, khatam 2-3 kali al-Quran semata-mata dengan membacanya ataupun kita membaca dan beramal dengan ini. Ini adalah ukuran nilai takwa kita terhadap Allah Taala. Okay, yang ketiga orang yang bertakwa ni juga dia akan merasa cukup dengan apa yang dia ada dia ada sifat kona. dia akan merasa cukup dengan kehidupan dia cukup tu bukan dalam mana apa yang ada ni okay, cukup cukuplah dia akan cukup dan berusaha dan membantu orang lain juga untuk merasa cukup dengan kehidupan yang ada okay, Dan yang keempat orang yang bertakwa ni dia akan bersedia dan mencari bekalan untuk hari akhirat. Empat ciri-ciri untuk meletakkan nilai diri nilai takwa tak dalam diri kita ni ni yang kita kena betul-betul setiap hari kalau boleh kita muhasabah. Hari ini ada ke perkara yang aku buat yang aku ingat kerana takutkan kerana Allah. Hari ini aku baca Al-Quran lima muka surat ni, ada tak salah satu ayat ni aku beramal dengannya? Hari ini ni aku merasa cukupkah dengan kehidupan aku? Ataupun aku rasa Kalau dengan anak ni Dia menyampah betul lah anak hari ni Asyik menangis dia Dah lah penat kerja Ataupun Sudah bersedia dah kita Dengan bekalan yang mencukupi Untuk kita berhadapan dengan Allah Subhanahu SWT Dekat hari akhirat kelak Ini benda yang kita setiap hari kena muhasabah Untuk kita memastikan nilai ketakwaan kita Kepada Allah Subhanahu SWT tu Setiap hari semakin meningkat graf dia bukan hari ni tinggi sangat esok jatuh betul-betul jatuh tak tahu ke mana dah sebab lalai dengan kehidupan dunia macam mana kita nak tingkatkan nilai diri kita kuat nilai ketakwaan kita kepada Allah Taala? cara yang paling mudah adalah al-Quran tadi yang first tadi Uh, kita takut kepada Allah dan kita beramal yang kedua kita beramal dengan al-Quran yang ketiga uh, kita merasa cukup dengan kehidupan kita dan keempat kita mencari bekalan okay. kita kena beramal dengan al-Quran al-Quran ni uh, ada sahabat bertanya kepada Saidatina Aisyah wahai Aisyah boleh tak kau ceritakan kepada aku macam mana akhlak Rasulullah Rasulullah ni kita sangat sayangkan tapi simple je jawapan saya dengan Aisyah Rasulullah kalau nak tahu akhlak dia Akhlak dia adalah Al-Quran Jawapan yang sangat senang Tapi sangat besar Yang kita nak kena teliti Yang kita nak kena pelajari dalam kehidupan kita Jadi kita kena berkawan dengan Al-Quran untuk kita menjadi seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk kita membawa bekalan yang terbaik sebagai nilai takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca al-Quran. Kita baca al-Quran. Kalau macam hari ini terlalu banyak mahat tahfiz. Ada tahfiz macam-macam jenis tahfiz untuk anak-anak belajar al-Quran kan. Tapi kadang-kadang ada sesengah tahfiz ni rugi juga sebab Sekadar mengajar anak-anak untuk menghafaz Bukan untuk memahami benda, apa yang ada di dalam Al-Quran itu Mungkin ada yang sampai dah boleh hafal 30 juzuk Tapi bila sampai masa untuk terangkan Untuk aplikasikan benda itu Agak menjadi satu kesusahan okay. Bila kita dah baca Al-Quran setiap hari Jadikan Al-Quran itu kawan kita, amalan kita Kita kena sampai ke satu step Untuk kita memahami Al-Quran itu sendiri dalam al-Quran ada ayat-ayat yang uh, mukaman, ayat yang terus kita boleh faham terus dengan apa yang Allah nak sampaikan dan ada juga ayat mutasyabihat yang perlu yang memerlukan kita untuk belajar lebih lagi sebab dia punya uh, penafsiran terlebih tinggi. Uh, jadi yang mana ayat-ayat yang terus ni mungkin untuk golongan yang kita yang uh, mungkin bukan golongan yang belajar al-Quran dengan ni mudah untuk kita amalkan. Tapi mungkin ayat-ayat yang agak susah Kita kena rujuk kepada ustaz-ustaz Ataupun ustazah yang lebih pakar. Dan yang seterusnya Bila kita telah faham Al-Quran itu Kita kena berusaha untuk mengamalkan Al-Quran dalam kehidupan kita Cuba kita Usaha untuk amalkan Al-Quran itu Bermula daripada muka mata kita Daripada waktu pagi Sehingga sampai ke Waktu kita tidur balik Satu benda yang sangat Manis Benda yang sangat besar kalau kita dapat amalkan uh, kehidupan kita ni seperti mana yang Al-Quran sarankan kepada kita semua. Kerana apa? Kerana kita nak belajar seperti mana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita sampai satu tahap kita dah amalkan untuk diri kita Al-Quran tu jangan lupa untuk kita sampaikan Al-Quran tu kepada orang lain. Ah uh, yang ini tugas kita. Ah uh, yang kita boleh kaitkan balik dengan ayat Surah Al-Ma'idah ayat 2 ni Pertolong-tolongan dalam mengerjakan kebajikan dan taqwa Boleh Kita kena pakat-pakat kalau, kalau bulan puasa tu Mungkin ada Tadarus, ada yang duduk sama-sama Belajar Quran Itu secara direct Tapi secara tak directnya Ajak orang ke arah kebaikan Buat program-program ke Macam surah musim ni hari tu Saya dapat maklumat yang ada buat Korban bersama-sama dengan NGO lain Jadi benda-benda macam ni lah yang kita semua kena ambil tindakan Sebab uh, kehidupan kita di dunia ini adalah bukan untuk kita semata-mata Kehidupan kita kat dunia hari ini sebagai umat Islam hari ini adalah untuk saudara-saudara se-Islam kita juga uh, Alhamdulillah, seorang muslim dah pergi sampai ke luar negara untuk Uh, program korban dan banyak juga lah Program lain hari itu Rasanya yang banjir hari itu pun surau, surau dekat Kelantan, Surau Musini pun Terlibat juga untuk bagi bantuan Jadi Alhamdulillah lah. uh, Di peringkat sini uh, Kita nampak usaha-usaha Ke arah uh, bersama-sama Dan bertolong-tolongan ke arah ke, Perkara-perkara kebajikan dan takwa itu berlaku uh, Jadi Kalau mungkin hari ini dalam kalangan uh, Jemaah Surau hari ini Yang datang semata-mata untuk sele uh, rehat dekat sini cuba lepas ni ambil step uh, aku nak bersama-sama juga jema dengan jemaah dengan jawatan kuasa surau untuk buat program-program yang ke arah kebaikan ini juga. Insya-Allah ini adalah satu permulaan yang baik untuk kita semua untuk menjadikan uh, diri kita ni seorang yang ada bekalan dekat sana nanti. Uh, bukan semata-mata kita nak cari bekalan dunia. Bekalan akhirat itu lebih penting daripada bekalan dunia kita hari ini. Okay, uh, insya-Allah bila kita dah berusaha untuk menyampaikan apa yang ada dalam Al-Quran dan sampai satu tahap kita kena menegakkan Al-Quran itu sendiri. Ini satu benda yang sangat besar sebab hari ini umat Islam sangat ditindas. Mungkin di Malaysia kita rasa tenang, kita rasa aman, kita tak rasa sangat kesusahan yang berlaku kepada umat Islam sebab mungkin benda itu datang secara senyap kepada kita. Tapi secara direct kita tengok saudara-saudara kita di luar negara Di Iraq Di Palestin, di Gaza Di Syria Di Rohingya, macam mana mereka ditindas Dibunuh kerana Mempertahankan Islam Jadi kalau kita kat sini, kita rasa selesa Dengan kehidupan kita, belum cukup lagi lah Kita sayang saudara kita Belum cukup lagi lah kita rasa Nikmat Islam dan iman tu dalam diri kita Kalau kita dengar berita Gaza diserang Dibom tapi kita tengok semata-mata sebagai oh ni berita hari ini rupanya tak cukup lagi dah iman dalam diri kita. Mungkin kita kena belajar lebih lagi, lebih lagi dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, uh, insya Allah uh, ni sebagai usaha kita untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan lagi sekali saya seru untuk kita sama-sama. Uh, bertolong-tolongan dalam dalam melaksanakan perkara-perkara kebajikan dan berusahalah untuk meningkatkan nilai ketakwaan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Eh uh, seterusnya saya akan share sikitlah lah uh, berkenaan dengan Nisa Malaysia. Uh, tadi saya saya dah wakil dari Nisa Malaysia bersama dengan Kak Asia. ini sedikit montajlah pengenalan kepada semua berkenaan dengan NGO kami NGO Nisa Malaysia ni kita ditubuhkan dari tahun 2010 golongan sasaran kita adalah wanita muda berusia 15 hingga 40 tahun yang mana program utama kita matlamat utama kita adalah untuk mendekatkan golongan wanita muda ni dengan perkara-perkara yang terlibat dengan gerak kerja islam program-program kebajikan kemanusiaan dan kemasyarakatan dan kita akan dedahkan mereka dengan kehidupan uh, yang terbaik dalam islam uh, kita ada program program macam usrah kita ada uh, banyaklah program nanti uh, dalam montaj dan saya, uh, saya akan terangkan uh, perincian uh, sikit-sikit Ini uh, adalah program-program kita yang kita uh, jalankan. Uh, ada usrah. Di uh, uh, sas Small Kindness ni ada program-program kebajikan kita. Uh, dia ada program uh, Back to School ya. Yang, yang terdekat ni kita uh, dalam plan kita merancang untuk beri, beri bantuan kepada 900 orang pelajar-pelajar uh, miskin dan yang memerlukan bantuan bantuan persekolahan untuk tahun 2016, Insyaallah. Okay, uh, kita ada Nisa 4 wheel drive, misa uh, lah misa ekspedisi. Program-program ni kita nak menarik uh, golongan wanita muda ni dalam uh, pelbagai sudut. Yang mana yang suka benda-benda ekstrim, uh, kita bawa kepada program-program ekstrim. Yang mana suka program-program uh, uh, apa ni akademik, kita bawa program kepada uh, uh, mereka kepada program-program yang uh, mengikut uh, minat masing-masing lah. Eh dan yang akan okay, program yang kita telah laksanakan uh, untuk tahun ni kita ada ziarah Ramadhan uh, kita ada program perubahan dan akifah uh, ni yang kita dah laksanakan uh, untuk tahun lepas uh, tahun lepas kita ada uh, untuk bantuan banjir uh, kita ada food drive, isak small kindness kita masuk ke berusuk uh, berusuk negeri uh, seluruh negara macam yang food drive ni kita masuk ke Uh, kampung Bahagia Kuala Gerai Dekat Kelantan okay, uh, Ni uh, antara program dan Yang dalam perancangan Dan telah ber, uh, terlaksana uh, Yang paling besar adalah uh, Nisabuk Cafe uh, Nisab Cafe ni baru dilancarkan di Kelantan Minggu lepas hari Sabtu oleh Menteri Besar Kelantan Ini adalah uh, Pioneer project kita Untuk uh, Mendidik golongan muda uh, Mencintai ilmu uh, kita buat macam library uh, Tapi dia macam Book cafe lah uh, Ada tempat minum apa semua tu uh, Yang ni kosnya besar lah uh, Dan sekalipun kita masih uh, Memerlukan lagi bantuan-bantuan dana lah Untuk uh, untuk uh, book cafe ni Sebab ada lagi 4 lot uh, Di Kelantan ni yang kita nak Kena buka juga untuk book cafe ni Tapi masih uh, kekurangan dana Untuk itu dan uh, yang next ni kita akan buat uh, Bulan 11 12 ni kita akan pergi Kepada program back to school Yang macam saya cakap tadi Untuk 900 pelajar yang memerlukan bantuan Di seluruh negara uh, Dan yang paling dekat Adalah program 10,000 langkah uh, Ni kita nak menyahut uh, Apa ni kempen daripada Kementerian Kesihatan Ni kita akan buat di Dataran Merdeka uh, Sewaktu program KL Khafri kita akan masuk sekali kat situ untuk kita sokong uh, Kementerian Kesihatan punya kempen untuk uh, 10000 langkah. Ni ni sat cafe uh, Kalau kata ada nak sumbang bahan bacaan ataupun nak menyumbang dana insya-Allah kami terima juga. Jadi okay, ni uh, untuk back to school tahun ni kita sasarkan 150 ringgit untuk setiap pelajar. <coughs> Okay, uh, yang ini pun uh, untuk 15 hari bulan November ni uh, Kita jemput beramai-ramai uh, Hadir untuk memberi sokongan Kepada program yang kita laksanakan ni uh, okay. Ni uh, jika ada sebarang sumbangan uh, Boleh salurkan kepada uh, Nisab Malaysia Dan boleh emailkan juga kepada kami Andai Ada ada apa-apa program ke Untuk bersama-sama dengan kita InsyaAllah uh, kita gembira Untuk bersama-sama Uh, macam uh, kalau mungkin surau muslim ini biasa dengan muslim ke uh, jadi kami pun biasalah a uh, JV juga program-program dengan muslim ke ni rakan-rakan uh, rakan -rakan JV yang sangat baiklah banyak yang kita belajar dari muslim ke uh, dan insyaAllah andai kata surah muslimin, jawatan kuasa surah muslimin sendiri ada apa-apa program yang nak dilaksanakan uh, Yang sesuai dengan skop apa yang nak dibawa oleh Nisab Malaysia sendiri Kita berbesar hati untuk bersama-sama insyaallah wa taawanu 'alallahi wattaqwa wa la taawanu birri bersama-sama kita untuk bertunoi tolongan dalam perkara kebajikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahuwataala insyaallah mungkin setakat ini saja dulu untuk hari ini terima kasih sekali lagi kepada jawatan kuasa promosi ini kerana bagi peluang kepada kami untuk bersama-sama berkongsi sedikit tentang nisab malaysia secara khususnya dan ilmu apa yang kami ada kepada uh, anda semua insyaallah anda ada rezeki ada peluang dapat datang lagi alhamdulillah insyaallah wallahu warahmatullahi wabarakatuh